Assalamualaikum. Hari ni saya nak share dengan anda. Hari ni kita ni ada aktiviti di mana sebenarnya saya dapatkan saya nak cari sebenarnya benda ni, limpet ataupun orang panggil poor man abalone. Sepatutnya saiznya lebih besar. Ini semua kecil. Mungkin last time saya dapat semua besar-besar, saiz-saiz macam ni. Tapi mungkin sebab saya pergi last time malam, jadi kalau mungkin siang yang besar-besar menyorok dengan yang kecil je. Jadi gagal lah mission kali ni. Tengok je lah pantai. Nampaknya yang ada kecil-kecil lah, macam this one. Ni. Jadi nak ambil dia senang je. Bukan screwdriver. Dia dah tak lekat tu. Kita ambil lah. Tapi ni kecil sangat. Yang ni baby sangat ni. Ada sikit je. Ni kalau masuk dalam ramen, Maggi ramen tu, sedap lah. Saya ingatkan nak ambil yang besar-besar, tapi tak ada rezeki. Ni cuma baby lagi. Cuma je kecil, tak ada yang besar. Mungkin kena datang next time lah, datang malam. Alright, bye. Tak ada rezeki. Okay, bye bye. Assalamualaikum. Approximately 10 hours later. Assalamualaikum dan selamat pagi, saya ucapkan kepada anda. Saya di ibu negara Timor Leste tu, Dili. Jadi berada di tepi pantai untuk mencari sejenis siput yang dikenali sebagai limpet. Bahasa Melayunya bila saya google dia katanya siput senduk. So kat sini ada banyak tapi air terlalu surut. Semalam saya pergi pun sama juga, tapi hari ni nampaklah ada lebih banyak sikit daripada semalam. So mari ikut saya tengok apa yang kita dapat hari ni. Ini limpet yang saya maksudkan. Tengok saiz dia besar. So dia melekat pada batu ni. Jadi memang susah tau. Memang kuat. Dia ada muscle yang kuat. Jadi kita gunakan kaedah paksaan. Kadang saya ketuk je. Saya tak bawa proper equipment, saya pakai je sebenarnya. Okay, tu. Sekejap. Yes. Nampak? Isi dia macam abalone. Shell dia macam ni. Kat sini banyak tapi orang sini tak makan. Jadi boleh dapat banyak lah. So tengoklah berapa banyak kita dapat. Saya datang ke sini dengan saya punya rakan seorang ni, namanya Oscar. Dia pun dapat berapa, Oscar? 2. Dia dapat 2. Kita cari lagi, tengok berapa banyak kita boleh dapat hari ni. Kitchen apa tu. Kita pakai selipar ya. Plastik. Tak besar. Okey. Selain daripada spesies yang saya tunjukkan yang besar tadi, yang spesies ini pun limpet juga, tapi dia tak boleh sebesar yang apa yang kita dapat tadi tu. Dia macam ni je. Tapi still ada isi yang tebal lah. Cakap sini dengan skill. Cuba dia besar sikit. Tapi tak sebesar yang tadi. Alright.
Ya. Tengok ni. Berapa banyak yang saya dapat. Ini yang saya dapat. Nampak seperti ni. Ada sikit ni. Ini nampak besar ni. Ni Oscar yang dapat. Aduh, dia dah kalahkan Sifu lah. Dia lagi pandai cari lah. Oh, so lagi banyak. Rupanya limpet ni dia pada waktu siang dia tak suka panas. Saya ingatkan dia lari ke laut ke apa ke, tapi tak. Dia sebenarnya dia menyorok di bawah ni ha. Bawah-bawah ni. So yang tak nampak kita cari kat luar je. Rupanya kat bawah. So Oscar dah menonggeng tadi. Dia menonggeng habis, jadi dapatlah banyak. Jadi jumpa lagi. Okey lah. Makin panas lah ni. Jadi nak balik lah. Cukup lah kot. Kita nak lagi. Ini bukan plastik ni dah mungkin nak dekat 3 kilo. Dia pun besar-besar. So ini untuk buat lauk memang sesuai lah. Nak buat masak apa ni? Yang saya tahu kita pakai resepi Portugis. Kita pakai butter dengan garlic je. Kita letak oregano sikit, dia bau kan. Alright. So sebelum masak kita kena basuh dulu pinggang dia. Dan lepas tu kita letak garam sikit. Okay, supaya nanti dia akan keluarkan kotoran dia, pasir ke, lumpur ke, lumut apa yang ada kat badan dia, nanti dia keluarkan lah. So lepas tu kita cuci sekali lagi baru boleh masak. Alright. Okay, untuk masak limpet ni, macam saya cakap saya nak buat resepi Portugis. Dia perlukan 3 bahan je. Yang pertama perlukan unsalted butter, sebab dia tak ada garam. Sebab garam boleh mengeraskan limpet tu nanti, so jadi kenyal, jadi keras. Yang keduanya bawang putih. Yang ketiganya serbuk oregano. So mudah. Nanti saya akan cairkan mentega ni, butter ni. Kemudian kita gunakan garlic, bawang putih. Yang ni terpulang lah, nak blender ke, nak tumbuk ke, pakai lesung boleh. Terpulang. Nanti gaulkan saja 3 bahan ni. Alright. Dah cukup kan? Dah jadi. Dah siap. Okey, itu saja video kali ini. Jika anda suka dengan video yang saya keluarkan, klik like dan subscribe. Dan bertemu lagi kita pada video-video yang akan datang. Bye!